aku di pantai. Assalamualaikum. Sekarang ini saya tengah goreng daging, daging goreng kunyit. Ini saya nak ajak pula macam mana nak buat daging goreng kunyit. Daging goreng kunyit ni kita daging tu kita potong-potong, potong nipis-nipis tau. Potong nipis-nipis. Potong nipis-nipis dan besar dan besar-besar. Okey, kita potong-potong, kita bubuh dalam bekas, lepas tu kita bubuh kunyit. Kunyit tu banyak sikit lah. Kunyit, lepas tu kita bubuh garam, kita bubuh gula. Gula kena bubuh sebab function gula ialah untuk melembutkan daging. Lepas tu kalau kata ada sos ikan, bubuh sos ikan. Kalau bubuh sos ikan, dia baru dia akan jadi warna macam ni. Baru dia akan jadi color cantik macam ni. Hatu kena petua dia kena bubuh sos ikan. Kalau bubuh garam saja dia tak boleh jadi color macam ni. Kalau kata tak suka masin, tak payah bubuh garam, bubuh garam, bubuh sos ikan saja. Hatu pun dah masin dah. Okey, goreng-goreng, goreng dalam minyak yang banyak lah kan. Lepas tu bila daging tu dah masa mula-mula bubuh tu, daging ni dia akan keluarkan ayak dia dulu. Jadi kita goreng, kita kacau lah sampai ayak dia tu hilang, sampai tinggal minyak saja macam ni. Bila tinggal minyak macam ni, bermakna daging tu dah masak lah. Tunggu lama sikit bagi dia garing cantik macam ni. Lepas tu kita potong lah bawang besar, halia. Lepas tu cabai Melaka kan, bubuh dalam ni. Kan? Jadi bila bawang tu, bila kita masak macam ni, lagi bila bawang tu layu, dia akan keluarkan ayak bawang. Jadi ayak bawang tu dia juga bertujuan, dia juga fungsi dia ialah untuk melembutkan balik daging yang kita goreng tadi. Dan dia bagi rasa ada manis-manis bawang lah, sedap lah. Bawang, dalam bawang ni pun dia ada ayak. Ayak dia sedap, ayak dia manis. Ayak bawang tu ni akan melembutkan balik daging dan akan membuatkan daging tu basah sikit. Kita buat cabai Melaka. Jadi bila kita makan nasi tu, kita ambil cabai Melaka dengan daging tu, kita makan dengan nasi. Sedap. Lepas tu satu lagi resepi yang saya boleh ajar ialah, kita goreng daging macam ni, kita masukkan bawang, kita masukkan daging macam saya ajak tadi. Lepas tu kita goreng-goreng macam tadi juga. Lepas tu kita masukkan bawang, cabai dengan halia ni. Lepas tu nak bagi, kita nak buat masak kicap. Lagi senang. Ambil kicap, bubuh masa ni. Ambil kicap pekat manis tu, pecah. Kicap apa-apa lah sebagai contoh, kicap kipas ke, kicap tamin ke kan. Ambil tu, terus bubuh dalam ni. Bubuhlah agak-agaknya suka tu. Jadi daging ni dia akan bersalut cantik lah dengan kicap tu. Jadi kita tak perlulah tomeh-tomeh apa lagi dah. Goreng macam ni, masa dekat-dekat nak masak macam ni lah. Bubuh kicap dah salut sebati semua cantik tu. Tutup api. Jadilah daging masak kicap yang paling senang, yang paling mudah dan sedap dia, masya Allah. Siapa yang suka dia akan mesti kata sedap lagi daripada daging masak kicap. Buat daging goreng, lepas tu dekat-dekat nak masak daging tu, dekat-dekat nak tutup api, bubuh kicap. Terus bubuh kicap, tak payah tomih apa dah. Terus bubuh kicap. Jadilah daging goreng kicap. Fashion Ida Syahidah, sedap. Kan senang ya kan? Nak buat daging goreng kunyit pun boleh buat macam ni. Lepas tu kalau nak makan daging kicap, goreng macam ni juga sama. Lepas tu dekat-dekat nak masak tu, bubuh kicap.
bubur kicap, salut, salut palit semua tu, kacau-kacau bagi sebati semua tu, tutup apa? Dah boleh makan. Sedap, senang saja saya buat daging masak kicap. Sedap dia masya Allah. Sedap sebab dah ada bawang merah dah. Dah ada bawang besar dah. Ayam bawang besar kan sedap manis. Campur dengan kicap lagi sedap. Sebab kalau kita buat masak kicap lagi, masak kicap pun kita guna bawang besar ke kan? Macam itulah. Ni daging saya dah masak. Tengok. Cantik kan? Cantik tak? Cantik warna dia kan? Inilah daging masak kicap. Hidah syahidah. Senang je, sedap. Tu garing cantik, lembut. Nampak bumbu selera cantik. Sedap. Petua saya ialah bila goreng daging, bubuh kunyit banyak. Lepas tu bubuh gula. Gula tu mesti bubuh sebab gula tu ialah tujuan untuk melembutkan daging. Jadi tak perlulah nak rebus daging ke apa ke dulu ke. Tak payah kan. Jadi daging tu potong macam biasa aja, tak perlu rebus. Bila minyak panas, masukkan daging. Daging tu dengan syarat kita dah gue semua lah, gue dah gue garam, gula, kunyit, apa semua. Kalau ada sos ikan, masukkan sos ikan. Lepas tu goringlah macam biasa. Mula-mula goreng tu dia keluar ayam dulu. Tunggulah ayam daging tu bagi kering, kacau bagi kering. Tu tinggal minyak tu tunggu sat bagi dia garing cantik tu. Baru masukkan bawang halia dengan cabai melaka. Tu goreng. Lepas tu kalau rasa nak makan kicap, daging masak kicap, terus bubuh kicap dalam tu. Palut mas, salut dah salut cantik kacau sebati tu. Angkat. Boleh buat daging masak kicap pula. Sedap. Cantik. Cantik. Berselera tengok. Daging ni saya bukan baru beli no. Dan daging ni memang dah ada dalam peti. Lama dah. Saya ingat sebulan dah. Jadi sayangnya ni ialah nampak apa dalam peti semua saya akan masak sebab saya tak nak beli apa-apa dah. Takut. Dekat Alustak Hospital. Alustak tu hospital lama tu depa kata tempat pun tempat rawatan untuk pesakit COVID. Jadi hospital. Jadi hospital lama tu dekatlah dengan rumah saya. Masak dah sedap. Terima kasih. Assalamualaikum.